Guys, aku pakai mikrofon, but the thing is aku tak pasang benda ni. Apa function? Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. So, I nak bagi tu korang yang Lado Syafika YouTube channel akhirnya mendapat 2000 subscriber. So, sis nak cakap thank you so much sebab korang sudi share, sudi komen, sudi like dan sebagainya. Dan juga sudi join giveaway Feqa yang last month punya. Okay, Feqa akan bagi peluang dekat 10 orang untuk memenangi hadiah misteri. Macam tu. Tapi sebelum kita mulakan, I nak ajar you guys macam mana nak join giveaway kali ni. Macam tu. Okay, so kali ni punya giveaway, all you need to do is screenshot YouTube video ni dan share dekat korang punya Instagram story dan tag Feqa. Okay, what's my Instagram again? It's ladolceafika. I akan letak dekat sini. So make sure korang follow dan juga tag Feqa di korang punya Instagram story together with the YouTube screenshot of this video. Not until that, okay, korang kena juga komen video ni yang korang dah tag I. Macam tu. And kalau nak extra markah, all you need to do is doakan Feqa semoga mendapat 100k subscribers. Gitu. Macam tu. Okay. So, hari ni Feqa akan buat another SHOPEE haul. So guys, without further ado, let's move on. Okay, mari kita buka barang pertama ya anak-anak. Barang pertama sangat kecil. Okay, kecil-kecil cili padi. Okay, so first, barang ni dari Kepung Bandar Menjalara. Macam tu, okay. Barang ni I order last week, tapi within 3 days, 4 days dia dah sampai dah. Okay, so dia sangat kecil. Okay, ni mini microphone, so that after this kalau I guna, korang dah tak dengar dah bunyi kipas ni. Aku nak buat ASMR lepas ni dengan mak aku pun boleh. Macam tu. So, korang nak tahu tak, aku sebenarnya tengah record malam-malam tau. Korang kena faham. Korang mak aku tak tidur. Ma? Tak tidur kan? Tada! So, dia punya bubble wrap ni memang dia wrap betul-betul supaya mikrofon sis tak rosak. Okay, dia tak ada step. Sebab untuk sis yang baru je mencuba benda ni, I need orang kata direction. Okay. Okay, so it comes like this. Okay, so mikrofon kecil, dia ada boom kat sini. Is it what we call boom? Dia ada kapas kat sini untuk buat suara tu lagi bergema kot. Okay, so yang ni dia boleh clip kat sini. Macam tu. Betul. Cuba clip macam tu. So korang kalau ada impian untuk ada mini production ke apa ke, you guys need all of this stuff lah kan. So I akan try kasih korang tengok lah kan. Kalau barang ni berkualiti, korang boleh beli kat kedai ni untuk korang punya mini production. Macam tu. I think let's just try yang ni bubuh kat buntut phone. Okay tak? Hello. So kalau I buat ASMR lepas ni menjadilah ke? Okay, kita try benda lain. Aku takut bunyi kipas lagi clear je. Hi guys, disebabkan audio ni menjadi, okay, sis akan guna terus sampai video ni habis. Kalau tak korang akan dengar bunyi kipas yang tiada hentinya begitu, okay. So let's move on to the next parcel, everybody. Gitu. Next is this one. Okay, so let's be open this. Okay, so kita buka. I nak minta maaf kalau you guys macam rasa irritating dengan I punya kulit muka right now sebab I tak pakai makeup sebab dah malam. After this, I akan padam and tidur, senang kerja. Okay, sekarang my skin bukanlah nak kata breakout, dia tengah recovering. Okay, I'm so sorry. I'm not flawless. I'm not, perfect and stuff. Relax.
just open this. Okay. Ooh. So this is my purse. Okay, I beli purse sebab my one is lama dah terburai. Dia punya leather pun dah tercabut-cabut. Yeah, it's been 5 years. Sebab orang bagi kan, I pakai sampai lusuh lah. Tapi disebabkan ramai sangat orang cakap, Tika, beli je lah baru, beli je lah baru, I tak rasa pun nak beli sangat. But then I fikir, why not? Kan? So I carilah satu yang wallet wanita. Aku ingat kan saiz kecil, rupanya besar lah pula kan. Okay, actually this colour is warna purple. Okay. Okay, ni warna purple sebenarnya. Tapi nampak macam kuih sponge yang ada krim kat dalam. I jadi lapar. Okay, dia macam kuih sponge flavor keladi, tapi dalam video ni tak macam purple, jadi macam warna brown. So dia ada 2 kompartmen, 2 zip yang sangat elok kualiti dia. Okay, zip dia ibarat zip jacket. Okay, tips kalau nak buka zip, you just need to tarik like that. Okay, bukannya kau tekan bila nak buka, tarik like that. Macam tu. It's a proper way of, using a zip. Okay, so dia ada 2 kompartmen. Dalam satu kompartmen ni, okay, dia ada 1, 2 dan juga shilling punya kompartmen 3. Gitu. Okay, shilling. Gitu. Okay, 1, 2, 3. Ada 3 kompartmen, ada 3 slot. Another compartment, banyak sikit slot dia yang ni. Dia ada keychains. Is this what we call keychains? Kompartmen satu lagi ni ada letak macam saving ke ataupun I don't know, duit kecemasan. Same goes to this side. Dia boleh 1, 2, 3, 4 kompartmen je boleh buka. 1, 2, 3, 4. And this one is the big size. Yang ni pun 1, 2, 3, 4, 5. Betul lah, 1, 2, 3, 4, 5. Sama juga. So this side ada 5. This side ada 5. And 1, 2 macam tu. Okay, tapi yang ni kalau nak letak shilling pun terbolos lah sebab you see, nampak aku boleh genggam ni macam ni. Macam tu. So letak ringgit-ringgit lah senang. I think it's quite okay for me honestly. So yeah, I love it. Tapi I tak sure I akan terus pakai ke tak lah, sebab I jenis yang malas nak tukar everything from this bag to another bag macam tu. Okay guys, move on to the last parcel for today. Okay, from the same shop, but this one, oh my god, this is gonna be my favorite. Okay, sebab aku suka warna kuning tau. Tak kisahlah dia barang apa, asalkan kuning aku suka. Aku suka macam tu. Dia ada handbag bag. Tapi mak aku akan guna ni time pi grocery beli sayang. Macam tu. Okay, sis bukan orang Kedah tapi sis nak belajar. Macam tu. Okay, wow, cantik. Bag dah nampak sikit warna kuning macam tu. Macam tu kan. Itulah payah aku pakai kamera Android ini kan. Lighting aku kejap okey, kejap tak nampak. Suka hati je. Stress. Wow. Leather dia soft, but I bet this is, of course lah, pure leather kan. Okay, dia tulis kat sini forever young. I mean designed from Pearly, bukan Pearly My thought about this bag is cool sebab dia sangat kecil, cantik kan, sesuai dengan baju saya sekarang. Sebab baju saya ada line kuning and bag ni kuning. Dia actually very practical. Okay, you boleh pegang macam ni, macam tu. And dia ada, kalau ada ni, maksudnya dia boleh cross body juga. Macam tu. And I rasa struktur bag ni pun elok sebab dia very stable. Macam contoh I letak dekat atas ni. I turunkan pasu dulu sebelum dia pecah depan mata I. Macam tu. Okay, kita akan buat demonstration ya anak-anak. Okay, so ini adalah kerusinya. Kita akan letak sikit kat bawah. And kita letak kat sini. Nampak stable kan? What I mean by stable is the structure of the bag
Dia bukan orang kata nampak sangat murah yang sengit-bengit macam tu. Tidak. Yang ini nampak kualitinya di situ. Okay, so kembali kepada saya. Macam tu kita letak balik pasu bunga kat sini. Kasih estetik gitu. Okay. So yeah. Dan dia punya handle macam ni. Dia punya leather sangat soft. Sis love. Logo dia hanya ada di depan, di belakang tiada. Okay, dia ada 2 compartment. Kita buka dua-dua. Okay, so it's like this. Kita keluarkan sampah sarap di dalam ni. Okay, dia ada tali. Like I told you, dia boleh jadi cross body juga. Okay, kita keluar sepah habis. I love this bag sebab colour dia. I tak menyesal pilih warna yellow. Tapi I menyesal ni I beli warna purple sebab nak tunjuk kat korang tak nampak. Tapi honestly memang nampak macam kuih aku nak makan. Kuih keladi lah macam tu. Sebab warna dia cantik, I suka. Purple yang I suka. Tapi tu lah dalam kamera nampak macam coklat. Wait, is it lah? This bag kan, aku geram lah. It's funny. Ke dia tak siap buat? Ke dia jahit tak siap? Okay, whatever. Jangan terkejut. Ready? Dalam dia polka dot. Sis love. Okay, lining dia silk. Sis love. Okay, nampak lah efek kat situ. And then dia ada compartment untuk letak phone ke, kunci ke, apa ke. And then at another side is zip. Nampak dia usually kalau crossbody punya bag memang macam ni lah. Dia ada compartment yang dia ada zip, and satu lagi compartment ada zip with logo di sini. Logo dia nampak mahal, siap dengan besi dan sebagainya. It's cool, it looks expensive. However, kau nampak kat tengah ni apa? It's weird. It's weird. I tak tahu kalau I tak rasa bag ni murah sebab it's a bit pricey juga walaupun bawah RM50. But my opinion lah kan, kalau bag ni nak buat 2 compartment macam ni, lagi baik kau buat satu, orang kata penghadang. Penghadang, so that aku betul-betul ada 2 slot. Ni satu slot, kalau campur barang, kiranya apa function aku buka satu bag, satu zip lagi aku tak buka. Okay, sis love this bag honestly. Tengok dia siap ada tapak. Okay, so that kalau korang letak bag ni dekat mana-mana, dia tak kotor. Dia ada ni. Okay, dia ada ni. Lepas tu I suka dia punya structure of the bag. Very classy, very practical. Nak pegang pun, leather dia pun nampak tahan lama. Hopefully belum kena air lagi, tak tahu apa jadi. Leather lembut, tapi boleh jadi crossbody bagai. Okay, tali dia I tak sure berapa meter, but and then I just tak puas hati dengan dalam dia sebab dia tak ada penghadang. So I a bit disappointed. Tapi tak apa kot. Tapi harga dia tak adalah murah bagi aku. Tapi kalau bagi korang murah dan kalau korang rasa okay, then it's okay. But for me, I beli walaupun it's below RM50, it's still duit. Okay, kalau harga dia RM10, aku tak kisah. Tapi harga dia lebih daripada RM10. So I jadi macam you can do better China. Come on. Macam tu lah ibarat dia. Okay guys, that's it for today from Lagu Africa Shopee haul review macam tu. Okay, if you guys nak lagi video Shopee haul, okay, please recommend korang nak I unboxing apa, korang nak beli apa. So far I dapat request suruh review makeup dari Shopee, baju tidur dari Shopee. But before I jump to that video, korang pergi tengok I punya video Shopee haul trusted seller face mask macam tu. Teruskan menonton video ni. Jangan lupa follow I di Instagram Lagu Africa. Jangan lupa like, komen ke apa ke dekat gambar-gambar I, video-video I di Instagram. And jangan lupa subscribe I punya YouTube channel dan turn on the bell notification. Jangan lupa tengok video I seterusnya. Terima kasih, itu saja. Selamat malam. Annyeong.